batu-batu ni? Batu nak buat apa dengan batu-batu ni? Entah, dia suruh kita kumpul je banyak-banyak. Ha, tengok ni. Entah, dia suruh kita kumpul je banyak-banyak. Kumpul, aku baru kumpul setengah. Penuh, cepat ni. Kumpul, aku baru kumpul setengah. Ish. Kesian. Kesian. Cuma aku tolong kau. Cepat penuh, cepat balik. Datu, mari balik. Datu, mari balik. Atuk belanja ABCD. Yeay, hurray! ABCD. Atuk belanja ABCD. Yeay, hurray! ABCD. Atuk belanja. Temain, jaji. Atuk belanja. Temain, jaji. Mana Bibit? Eh, tadi ada. Mana Bibit? Eh, tadi ada. Dua, tiga gua. Upin Ipin pergi mana? Dua, tiga gua. Upin Ipin pergi mana?